sejahtera. Video yang keempat ini memberikan tumpuan kepada karangan tahap 1. Sama ada tahun 1, tahun 2, tahun 3. Bagaimana mereka boleh menghasilkan karangan? Biasanya warga pelajar tahap 1 kadang-kala menghadapi masalah. Jadi saya cuba memberikan sedikit perkongsian ilmu bagaimana kita hendak melatih para pelajar, murid-murid tahap 1 untuk menulis karangan. Pada peringkat awal, kita perlu membiasakan diri mereka dengan menulis karangan yang agak pendek. Contohnya hobi saya. Apabila mereka menulis karangan hobi saya, kita perlu berikan mereka 3 langkah penulisan. Contohnya, katakanlah hobi saya membaca buku. Semua orang ada hobi. Saya pun ada hobi. Hobi saya membaca buku. 3 ayat. Semua orang ada hobi. Saya pun ada hobi. Hobi saya membaca buku. Kalau karangan yang kedua tajuknya membaca surah khabar, sama sahaja. Semua orang ada hobi, saya pun ada hobi. Hobi saya membaca buku. Katakanlah tajuk karangan itu berenang. Sama saja, semua orang ada hobi, saya pun ada hobi. Hobi saya berenang. Kalau berkebun, semua orang ada hobi, saya pun ada hobi. Hobi saya berkebun. Kalaulah menonton televisyen, sama saja. Semua orang ada hobi, saya pun ada hobi. Hobi saya menonton televisyen. Katakanlah tajuk karangan itu menolong ibu bapa. Semua orang ada hobi, saya pun ada hobi. Hobi saya menolong ibu bapa. Kalau bermain badminton, tajuknya hobi saya bermain badminton. Semua orang ada hobi. Saya pun ada hobi. Hobi saya bermain badminton. Tajuk karangan bersenam. Semua orang ada hobi, saya pun ada hobi. Hobi saya bersenam. Katakanlah tajuk karangan melayari internet. Semua orang ada hobi, saya pun ada hobi. Hobi saya melayari internet. Berbasikal. Semua orang ada hobi, saya pun ada hobi. Hobi saya berbasikal. Mungkin ada yang fikir, kenapa terlalu ringkas? Ini peringkat awal. Sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Walaupun setahu saya sekarang bukit lama-lama jadi sikit. Tetapi peribahasa kita, sikit-sikit, lama-lama jadi bukit. Jangan sebut yang bukit lama-lama jadi sikit. Itu saya gurau saja. Semua orang ada hobi, saya pun ada hobi. Hobi saya membaca buku. Apabila pelajar itu hendak membaiki mutunya, penguasaannya lebih baik, dia boleh mengubah cara. Semua insan yang dilahirkan di dunia ini semestinya mempunyai hobi. Saya juga tidak ketinggalan. Hobi saya ialah membaca buku. Semua insan yang dilahirkan di dunia ini semestinya mempunyai hobi. Saya juga tidak terkecuali. Hobi saya melayari internet. Tahap boleh dinaikkan. Ini baru 3 ayat. Dan 3 ayat seterusnya. Tadi katakan membaca buku. 3 ayat pertama, semua orang ada hobi. Saya pun ada hobi. Hobi saya membaca buku. 3 ayat. Tambah lagi. Bagaimana? Saya akan membaca buku pada waktu lapang. Saya akan membaca buku selepas pulang dari sekolah. Saya akan membaca buku selepas menyiapkan kerja rumah yang diberikan oleh guru. Sudah jadi 6 ayat. Katakan hobi itu ialah berkebun. Saya akan berkebun pada masa lapang. Saya akan berkebun setelah pulang dari sekolah. Saya akan berkebun setelah menyiapkan kerja rumah yang diberikan oleh guru. Jadi sudah jadi 6. Jadi para pelajar hendaklah dilatih secara berperingkat. Jadi kalau kita lihat pada hobi saya sekali, saya ulangi. Katakanlah hobi saya bersenam. Semua orang ada hobi, saya pun ada hobi.
Hobi saya ialah bersenam. Itu ialah pendahuluan. Tambah lagi 3 yang dikatakan masa. Bila? Saya akan bersenam pada waktu lapang. Saya akan bersenam selepas pulang dari sekolah. Saya akan bersenam selepas menyiapkan kerja rumah yang diberikan oleh guru. Dan kita teruskan. Sudah 6 ayat. Tambah lagi. Katakanlah hobi itu membaca buku. Ayat yang ke-7. Ibu bapa membelikan saya buku dari kedai buku. Kalau hobi saya berenang, ibu bapa membelikan saya peralatan berenang dari kedai sukan. Kalau hobi saya berkebun, ibu bapa membelikan saya baja dan benih dari nursery. Sudah jadi 7. Nah, inilah cara. Dan calon atau pelajar boleh tambah lagi. Jadi 3 ayat pertama berkaitan pendahuluan, 3 ayat yang kedua berkaitan masa, ayat yang ke-7 berkaitan keluarga, ibu bapa, ayat yang ke-8 dan 9 hasil. Hobi membaca dapat mengisi masa lapang. Hobi membaca dapat menambah ilmu. Hobi berkebun dapat mengisi waktu senggang. Hobi berkebun membantu saya menjamin kesihatan badan. Jadi 3 ayat pertama, tambah lagi 3 ayat kedua, tambah lagi ayat berkaitan keluarga, tambah 2 hasil dan penutup. Apa penutup? Saya akan memanfaatkan hobi saya sebaik-baiknya. 10 ayat. Sebagai kesimpulan, saya ulangi, malah ibu bapa juga dapat memanfaatkannya. Cara mengajar. Contohnya, hobi saya membaca buku. Semua orang ada hobi, saya pun ada hobi. Hobi saya membaca buku. Kalau tahap tinggi, semua insan yang dilahirkan di dunia ini semestinya mempunyai hobi. Saya juga tidak ketinggalan. Saya juga tidak terkecuali. Hobi saya membaca buku. Lepas tu 3 ayat seterusnya berkaitan masa. Saya akan membaca buku pada masa lapang. Saya akan membaca buku selepas pulang dari sekolah. Saya akan membaca buku selepas menyiapkan kerja rumah yang diberikan oleh guru. Lepas itu keluarga. Ibu bapa membelikan saya buku-buku cerita dari kedai buku. Ayat yang ke seterusnya 2 ayat hasil. Membaca buku membantu saya mengisi masa lapang. Ayat yang ke-9. Membaca buku membantu saya menambah ilmu. Ayat terakhir. Saya akan memanfaatkan hobi saya sebaik-baiknya. 10 ayat. Inilah cara kita melatih pelajar tahap 1, tahun 1, tahun 2, tahun 3. Malah saya pernah mencuba teknik ini dalam kalangan murid-murid yang berusia 4 tahun, 5 tahun dan 6 tahun, dan hasilnya begitu memuaskan. Selamat mencuba. Kita bertemu dalam rancangan seterusnya. Terima kasih. Sila langan saluran saya. Terima kasih.